Saya Rozaini, pengarah program Pertubuhan Kawan Komuniti Selangor. Saya gembira bila kedua-duanya, Menteri Besar dan juga Menteri menyebut tentang advancing sustainability, peningkatan lestari dalam mengolah pembangunan yang mampu. Dalam konteks itu, saya ingin merujuk kepada satu arena zero waste ataupun sifar sisa atau sampah yang sebenarnya menjadi satu fokus yang penting dalam kita melestarikan pembangunan. Walaubagaimanapun, para aktivis seperti saya agak bimbang kerana apa yang disebutkan belum menjadi budaya di kalangan rakyat Malaysia, termasuk di Selangor, juga di kalangan beberapa pemimpin masyarakat di peringkat nasional, negeri, pihak berkuasa tempatan, kampung dan mungkin. Sama juga dengan kesedaran industri pengeluar dan pengangkutan barang dan makanan yang mengamalkan pembungkusan seolah-olah tiada batasan dalam menyediakan kemudahan pelupusan sampah. Beberapa tempat pelupusan sampah boleh difahami bahawa jika tidak dijaga, ia akan terus membawa bahaya besar kepada kehidupan manusia. Pengurusan kawasan kediaman seperti JMB ataupun MC, ya, di mana 70% sampah harian datang dari isi rumah. Sampah kediaman, setiap hari kita dapati seorang individu akan membuang sekilo sampah. Dalam seminggu, KLCC itu akan penuh dengan sampah. Jadi beberapa kita berharap dan mencadangkan untuk membantu membentuk ekosistem zero waste ini. Ia satu industri yang boleh menyumbang untuk rakyat mendapat pendapatan dan juga memelihara kelestarian alam sekitar dan juga masa depan dunia. Jadi kalau di Selangor ini mungkin syarikat-syarikat seperti KDEB, SW Corp mampu berusaha untuk memberi ganjaran kepada penduduk yang benar-benar mengamalkan zero waste dengan memisahkan sampah mereka dengan betul dan melalui pelbagai usaha cinta semula yang lain. Jadi ekosistem tersebut kita rasa perlu diperluas dan diberi kemudahan kepada orang awam untuk mudah membuang sampah dengan betul dan mendapat pendapatan melalui usaha-usaha ini. Dan juga galakkan seperti kedai dan pusat zero waste juga dan skim-skim diberi kemudahan dan diberi pengecualian cukai untuk membina industri mereka. Juga penubuhan undang-undang. Dia kena pendekkan kalau tidak. Sebab urus ini. Sebab saya tengok dah muka surat keempat tu. The last page. Okay. Sebenarnya banyak lagi isu-isu untuk mengutayakan zero waste ini. Seperti circular economy, 5R, upcycling, falsafah membeli hanya bila perlu. Dan semuanya itu mempunyai implikasi kos pendapatan sama ada real atau opportunity. So mohon mendapat perhatian pihak yang berhormat sekalian dan supaya sudi bersama-sama kalangan rakyat yang amat prihatin terhadap isu yang disebutkan. Ia selari dengan konsep Malaysia Madani. Terima kasih. Aspirasi keseimbangan di antara pembangunan alam sekitar dan sebagainya memang menjadi salah satu teras yang memang ada di dalam rancangan Malaysia ke-12 pun sekarang memang ada dan sudah tentu ia akan terus diperhebatkan dalam rancangan Malaysia ke-13. Cuma setakat ini yang kami tengok sebab dia memang di bawah Kementerian Ekonomi, kita merancang untuk menukar masyarakat kita lebih ke arah circular economy, kan? Ekonomi dalam bahasa Melayu apa dia nak? Ekonomi kitaran. Okay. Saya di Jepun bulan berapa? Bulan 3. Jadi saya pergi, saya tengok dengan terperinci di Jepun, antara yang terbaik di dunia lah circular economy dia. Recycling dia tu daripada sampah tu dia bukan saja recycle, dia terus boleh jadi ammonia terus.
Okey, yang ini yang bila kita duduk, kita dengar semua, dan satu nasihat daripada kerajaan Jepun dan masyarakat Jepun yang saya boleh bawa balik kepada rakyat Malaysia begini. Dia yang susahnya bukannya teknologi tu. Teknologi untuk menukar sisa untuk jadi apa-apa tu semua dah ada dah. Nak jadi tenaga pun boleh, nak jadi plastik terus pun boleh, nak jadi amonia pun boleh. Kenapa hanya beberapa negara di dunia seperti Jepun saja sangat berjaya dalam perkara ini, di negara lain macam Amerika ataupun di Eropah pun tak berjaya sangat? Kerana dia bergantung kepada masyarakat. Di Jepun, kalau tidak recycle, maksudnya dia ada peraturan dan SOP yang cukup jelas macam mana dia nak menguruskan sisa daripada dalam rumah lagi. Separation exhaust semua tu semua dah ada, dia ada SOP dia. Dan yang bertanggungjawab kutip sampah tu, kalau dia nak kutip, dia tengok tak mengikut SOP tu, bukan sahaja dia boleh bagi balik, suruh baiki balik, dia tak kutip, yang tuan rumah tu kena denda. Okay, now this is nasihat yang diberikan oleh kerajaan Jepun. Kecuali masyarakat kita boleh menerima kaedah dan perubahan nilai begitu. Kalau tidak, dan yang ini juga yang saya agak berhati-hati, sementara memang selalu adalah, kalau di pihak kerajaan negeri lagi lah, memang akan ada, dan Selangor pun memang dah ada waste to energy punya logi semua kan, memang dah ada. Tapi sebenarnya dia banyak bergantung kepada di mana masyarakat kita, adakah kita sudah mula berada di situ dari segi sikap kita yang kita sangat disiplin dengan separation exhaust, dengan kepatuhan kita kepada perkara ini, sehingga kita sanggup membayar denda kalau kita tidak kitar semula. Sebab kalau tak jadi macam itu, pandangan yang diberikan oleh kerajaan Jepun kepada kami ialah bubuhlah logi hebat macam mana pun dia tak menjadi. Kerana cabaran paling utama ialah separation exhaust. Jadi sebab itu, bila kita merancang sekilas ekonomi untuk tahun-tahun akan datang, awal-awal ini penekanan kita ialah melihat kepada perkara itulah yang macam saudari Ruzaini sebut tadi. Memang betul, saya tak rasa masyarakat kita bersedia untuk kena denda lah kalau tak kita semula. Kalau Selangor nak buat boleh, tapi lepas tu tukar menteri besar baru lah. Kalau berani buat kan, tak kita semula kena denda, memang jadi kacauan baru lah kan. Jadi saya ingat perkara itu kita kena rancang dengan baik supaya kita bawa kesedaran itu secara positif. Maksudnya kalau antara carrot dengan stick, perancangan kita sekarang untuk meningkatkan lagi ekosistem sekular ekonomi ialah dengan lebih menggunakan carrot, memberikan insentif. Cuma masalah kita bila insentif ini, ialah kita kena berpada-pada lah. Kalau kita terlalu banyak memperuntukkan berbelanja, dia akan mengambil peruntukan daripada perkara-perkara yang lain. Tapi saya sedia maklum, itu jugalah yang ada secara dasarnya di peringkat kerajaan dan diperturunkan kepada kerajaan-kerajaan negeri. Isu dia sekarang ialah macam mana nak menangani tentangan daripada masyarakat setiap kali kita nak push, nak tingkatkan lagi kepatuhan kepada kitaran semula.